pula. Follow me now. Follow me now. Ni bulu bina kaki asar na kangu na wali buna siko batu mai sema iru tu en lo mani burongo sena chano o bawa bina te kimni o na buka mata te kibu ala laka na vandu apisai mode o mone ni reo sau en na lo mani te kino na bumbudo en na san na bautu rao ni ta siri o na buku ro ito kohol kata na ingangi ni liwa liwa e wenoa sena tumbu ni liwa liwa na mona sau Kebawa sana ni kilai reosau sana tiki na wau tu mikina. Au wasu ni sanomba, ina wau talenga kena sanomba, ina koro nandala, ina tiki na sabatu untuk kilai tentu na bono bono nandar batu, ina kai galong batu batu. Au wawati na watingu na marama ni saweke, mai ngau, kebawa kau kena kata donang gele, mai na lolo mai ada kena parabi, kai kere kere ngamai, rompula. Saru cuma lebih kerau. Ni rol matua mana lewa, bagi rua, karota limuan ni mana lewa, sana suruh mana bulume. Bulume nak bikin untuk kita sarang tahu, boleh siar rib na. Awak tak lagi nak bikin untuk kita sarang tahu, mai nanti lagi. Awak boleh coba bikin untuk kita sarang nama ita, mata kakak. Awak boleh tak tengah bikin untuk kita sarang matang kali, nunggu kai. Bina boleh sarang na, bagi siku tu mai. Jika ni bapa boleh gua Australia. Gosa utu di nunggu ambak, katul nampak i. Gosa utu tercengar di nunggu wasi-wasi nyubuli sana trimester. Kau pernah kata mew terbuka kan dona channel. Merawan mew bau tanglo tuan kina. Memburu tungan tanglo. Lama mana matang burung gua na tanglo tak kina ilu na ka. Wambat tanya na rony kau burung bersama. Bi kemun kusi bi kemun na tamawane. Sana terbuka kemun lewa. Tanglo tak kina na nunggu Cukup boleh gua naik universiti, nak buat kerja tapi kau mungkin naik awal. Ni tahun ni saya nak city lela, yo cukup kena buat telinga ni lalu buna nanda. Warna warna pulir untuk buat kerja kau so na italano. Mewakana a day in the life of a university student. Orang nak kata mew tanglo tak telinga apa binti. Orang nak kata telinga buat tanglo tak kena nunggu laku mai Australia. Rawat dengan sekolah sibi, orang nak kata mula bila orang kita mahu bikin muni, nak nak kata muni tu soalan muni bully, mesti bikin muni nak cikgu na high school, si bikin muni nak kata cikgu ni nak kata muni tu soalan muni bully, orang buat rata cikgu ni soalan ka, orang tak apa me, rawat dengan na sekolah sibi orang cikgu, na tanah tak kata lengan orang nak susu mikir na, kena nunggu koro, orang nak baksar sar dek bikin muni. Ena dem kebakan nangono sana listalikina ibiti. Ena tanglo tak tanglo ibiti muni intoni songsongko. Kau lewanati kau kena liulu telinga. Lewanati kau rodoru kena mana lewa mana tuh mata nutup. Kaya kena mendobi kau nyibirna. Walau merutun sangat di korobala juga mesti melutok. Ona kau cik muni enan dua na prokeramu. Ona pernah kata lama buat arong esok na rodoru kena mana lewa. Karena lewanati kau dah besar mau gulida si dah. Era lagu di rumah, enak buku ni songo-songo, saya nak program kita untuk bagador lebih mula, saya nak lebih mala ruah. Kita salius telinga mi solomoni, orang nak ketemu na tanpa tak telinga bikin ni, na bono kita abis buku cuci na korang buli, na bono baga iskoyo, wamu terlibat telinga ruah. Kita na lakoba, kita wamu rezeki untuk matamurgo, na tanpa tanor ruah dari libu na tanpa. Ona tamu tak kau bikin muni kau sih bina itu nama le, nama nama kita yang kerap cekin nama isol muni kau kata lagi nama kita nama kita nama baru lagi yang kerap kita. Ona bina kata lagi muna tamu takkan dalam muni borongko nama kau tak. Ona kata cik muna tamu kau dalam ibu kau, sih minis chauffeurs. Ona kata muna warai tak kasih bui warai rantai kian nama buku ni. Kata tak kau kata dalam cik sih nama yang kerap ibu yang kerap cekin nama tamu kau dalam ibu kau ibiti. Lebih utara nak kau, ambotan ni na orang utara nak takkan na gunung na lihat lah kena sena gunung kita sana liski na bawa kita mani, muni na bawa murid tali cunga, ina lama ni borongko. Ibu na boleh usah rukik muni na kanggu, kalau kau ibu na kata mutik ni nunggu cikgu nunggu, kalau istirian nunggu bawa titik nunggu buli, isumber ni lebih stale, ibu na kata lagi murong ada lebih na talu na talu tahu rukik muni, gay tambah na na like button, subscribe talinga, antara pun nunggu cikgu kena. Não valeu.